Assalamualaikum and hi everyone. Kita masuk kepada chapter baru iaitu chapter 9. Tajuknya adalah differentiation ataupun pembezaan. And untuk video ni kita akan fokus kepada subtopik 9.1 derivative of a function. So bila kita belajar tentang derivative, first of all kita mesti tahu notation ataupun cara penulisan untuk derivative. So, derivative of a function, let's say kita ada satu function y yang in terms of x. So, bila kita buat proses differentiation, we differentiate y, kita akan tulis dy. Okay, so dy stands for differentiate y. And differentiate y in terms of x, kita akan tulis over dx. Okay, so if you have y in terms of x, the derivative of y, kita akan tulis differentiate y dy in terms of x. So, over dx. Okay, so this represents differentiate y in terms of x. So, let's say kalau madam tukar, kita ada y in terms of m. So, bila kita buat proses mencari derivative of y, so differentiate y, kita ada dy. In terms of m, so kita akan tukar di bawah ni menjadi dm. Okay, so bila kamu jumpa dy over dm, kamu harus faham bahawa saya differentiate y in terms of m. Okay, so y in terms of m. So, itu yang pertama. Or, boleh juga untuk derivative, let's say kamu ada y and this is your function. Derivative dia, kita boleh tulis sebagai just y prime. Okay, so kalau tak mau tulis dia dy over dm, dy over dx, boleh straight away tulis y prime. And you should understand y prime membawa maksud the derivative of y. Okay. Or one more, kalau contoh kita ada function not y tapi kita label y sebagai fx. Okay, so fx means something in terms of x. Okay, so bila kita cari derivatifnya, kita boleh label sebagai f prime x. Membawa maksud differentiate f in terms of x. Okay. So, ada tiga cara penulisan untuk kita tulis derivative. Either you write down dy over dx or dy over dm depending on your function. Ataupun boleh juga tulis y prime. Ataupun boleh juga tulis sebagai f prime. Okay, so kita akan tengok soalan dan pilih cara penulisan yang sesuai untuk soalan tersebut. Okay, untuk the first part, untuk subtopik 9.1 ini adalah kita akan belajar untuk mencari derivative of a function menggunakan first principle. Okay, so the keyword here adalah first principle. After this, bila madam sebut first principle, kamu mesti tahu. Okay, so apa itu first principle? First principle adalah satu formula di bahagian sini. Tolong highlight pada nota masing-masing. First principle adalah satu formula yang menggunakan limit. Okay, untuk mencari derivative of a certain function. Okay, so contohnya di sini kita nak mencari derivative untuk fx. Ataupun boleh juga ditulis sebagai dy dx, derivative of y in terms of x. Atau boleh juga kamu tulis sebagai y prime. Okay, kita nak cari f prime, kita nak cari dy dx or y prime menggunakan this formula. Okay, ini formula first principle. Tolong perhati betul-betul, tolong hafal formula ini. Okay, so formula dia fix. Kita ada limit h approaching 0. Mesti h approaching 0, jangan tukar. H approaching 0. Kita ada fx plus h minus fx divided by h. Okay, so ini adalah formula first principle. And madam akan tunjuk macam mana cara untuk kita apply formula ini untuk mencari derivative of a function.
Okey, kita pergi kepada example 1. Arahan soalan adalah find the derivative of the following functions using differentiation from first principle. Okey, so ada arahan daripada soalan untuk menggunakan formula first principle. So, Maida akan tunjuk pada soalan A terlebih dahulu. And kalau kamu perhatikan pada formula first principle, kita ada limit H approaching 0. Bermaksud formula ini melibatkan penggunaan limit. So, tolong recall kembali chapter 8, apa case yang kita ada when we sub limit. Okay. So, sebelum kita mula jawab soalan A, Madam nak listkan sedikit steps untuk membantu atau memudahkan proses kita mencari derivative menggunakan first principle. Okey, step pertama adalah write down fx. Step yang kedua adalah find fx plus h. And sewaktu step find fx plus h, tolong expand ataupun simplify jika perlu your fx plus h. For step number 3, kita akan apply formula first principle in which the formula is this one. Step number 4, kita akan simplify limit until cancel h. Okey, maksud cancel h dekat sini adalah kamu boleh potong h atas dan bawah. Step yang seterusnya, step number 5, kita akan sub limit h equals 0. And the last one, baru kita jumpa jawapan. Okay, so ada 6 step di sini yang untuk bantu kita selesaikan derivative menggunakan first principle. Okay, now kita start tengok soalan A. Okay, kalau soalan bagi y in terms of x, so, untuk mencari derivative dia, notation dia, kamu either boleh guna dy over dx atau boleh juga guna y prime. If soalan bagi fx equals to 6x plus 3, so the derivative punya notation boleh label f prime. Okay, so untuk soalan ni, Madam akan guna dy over dx. Okay, so kita akan cuba follow semua steps ini untuk kita cari dy over dx. Okey, step yang pertama, ini termasuk dalam jalan kerja. Okey, step yang pertama adalah write down fx. So, apa itu fx? Our function. Okey, so Madam akan label fx adalah 6x plus 3. This is our function. Next step, find fx plus h. So, fx plus h, apa yang berlaku adalah kita ada fx pada bahagian step pertama. Now kita nak fx plus h. So apa yang berlaku adalah every time kamu jumpa x, kita akan replace dengan x plus h. So on right hand side, kalau kamu jumpa x, kamu kena ganti x itu dengan x plus h. Okay, so on right hand side, 6, Madam jumpa x. So, Madam kena ganti x ini dengan x plus h. And then, plus 3. So, Madam ada bagi note sikit di sini. Pada step fx plus h, kalau kamu perlu expand, expand lah siap-siap. Kalau perlu simplify, simplify lah siap-siap. Okay. So, di sini Madam nampak Madam boleh expand 6x plus 6h plus 3. So, Madam akan expand siap-siap. Okay. Kita dah siap step 1, kita dah siap step 2. Now kita nak pergi kepada step yang ketiga which kita nak apply formula. Okay, now kita akan tulis a formula. To find the derivative of y, so dia adalah dy dx, and using formula untuk first principle, kita ada limit h approaching 0, fx plus h minus fx divided by h. This is the formula for first principle. So, apa yang kita nak buat adalah bila kita apply formula, maksudnya kita akan ganti apa itu fx plus h dan ganti apa itu fx. Okay, so kita dah cari di bahagian atas ini. So, maksudnya
fx plus h akan diganti di bahagian sini. Fx 6x plus 3 akan diganti di bahagian sini. Okay, so kita ganti saja. So kita akan ada limit h approaching 0. So fx plus h adalah this one. So ganti sahaja masuk 6x plus 6h plus 3 minus, okay, ikut saja formula minus, and then kita ada fx. So this is our fx. So kita akan ada 6x plus 3. Now, tolong alert pada bahagian sini. Every time kamu ganti masuk fx plus h dan fx, tolong pastikan kamu letak kurungan. Madam memang nak tengok kurungan. Kalau tidak, kamu akan salah sign. Okay. Maksud letak kurungan adalah fx plus h tolong letak kurungan. Fx also letak kurungan. Okay. And then kita ada divided by h. Okay, so kita dah siap step yang ketiga, which kita apply formula. Apply formula means ganti fx plus h dan fx sahaja. Okay, next step adalah kita nak simplify limit until kita boleh cancel h. Okay, so simplify. Kita tengok limit kita ada limit h approaching 0. Simplify, kita ada 6x plus 6h plus 3 minus 6x minus 3. Okay, Madam expand negative ini. And then kita ada divided by h. Okay, so bila kita expand bahagian numerator, kita akan nampak bahawa 6x and negative 6x jadi 0. 3 minus 3 also akan jadi 0. So, bahagian numerator yang tinggal hanyalah kita ada limit h approaching 0. 6h divided by h. Okay, ini menunjukkan bahawa kamu dah simplify. And Madam kata kalau simplify, pastikan sehingga boleh cancel h. So, kalau kita nampak bentuk kita ni, kita akan boleh cancel h. Okay, so apa yang tinggal hanyalah limit h approaching 0, 6. Okay, so once kamu cancel h, bermaksud you are done with step number 4. Okay, tinggal kita nak pergi step number 5, which kita perlu sub limit h equal 0. Okay, biasanya after kamu cancel h, atas dan bawah, kita dah ready untuk sub limit h0. Okay, so since after kita simplify hanya tinggal 6, so sub limit h0, jawapan kita adalah 6. Okay, so our dy dx is actually equals to 6. Okay, so ini adalah cara untuk menggunakan first principle. Okay, so done step number 5, sub limit h, and we get answer dy dx equals to 6. Okay, kita pergi kepada soalan B. We have our function y equals to 1 over x dan kita nak cari dy dx menggunakan formula first principle. Okay, step pertama adalah write down our function. Okay, walaupun dia bagi kita y, tapi untuk step pertama, kita akan label fx equals to our function s 1 over x. Step yang kedua, kita nak find fx plus h. So, Madam ulang lagi sekali, untuk find fx plus h adalah from x here, kita akan ganti semua tempat x dengan x plus h. So, on right hand side, kalau jumpa x, ganti dengan x plus h. So, right hand side kita ada 1 over x plus h. Okay, and then pada step yang kedua juga, Madam remind kamu untuk expand atau simplify jika perlu. So, kalau kita tengok kita punya fx plus h di sini, dia dah dalam bentuk yang paling simple. Kita dah tak boleh buat apa-apa. So, just leave it as this form. Okay, and then kita pergi kepada step yang ketiga, kita nak apply formula. Okay, so now kita mencari dy dx is equals to, using first principle formula, limit h approaching 0, fx plus h minus fx divided by h. Okay, pada step ini, apa yang perlu kita buat adalah hanya ganti fx plus h dan juga fx.
Okay, so madam akan ganti. Now, ingat every time kamu ganti fx plus h dan fx, tolong pastikan kamu letak kurungan. Okay, so untuk fx plus h minus fx, we have 1 over x. Again, madam remind kamu, tolong letak kurungan. And then divided by h. So, bila ada fraction begini, terus immediately sebenarnya kamu perlu equate denominator. Okay, equate denominator. Maksudnya, madam akan samakan pembawah. Yang ini kita akan darab x atas dan bawah. Yang ini kita akan darab dengan x plus h di bahagian atas dan bawah. Okay, so madam akan equate denominator. Kita ada limit h approaching 0. So, bahagian atas kita akan ada x minus x plus h divided by x times x plus h. Okay, so apa yang madam ada di sini adalah just bahagian numerator yang madam dah samakan pembawah. Okay, and then divided everything here by h. Jangan lupa. Okay, now kita nak simplify again bahagian numerator. So, kalau kamu tengok di sini kita ada x minus x. Okay, atau kalau kamu expand bahagian atas ni kita ada x minus h. Tolong expand properly. Okay, so x akan jadi 0 and then kita hanya tinggal negative h. Okay, so untuk bahagian numerator kita ada negative h divided by x plus h. So ini adalah untuk bahagian numerator sahaja. Madam simplify x ini, dia tinggal negative h bahagian atas. And then ada denominator x plus h untuk bahagian atas sahaja. And then kita ada divided by h di bahagian bawah sini. Okay, now madam dah simplify. Bentuk limit kita dalam bentuk ini, kamu mungkin tak nampak. Okay, balik kepada step kita yang keempat. Kita akan simplify sehingga kita boleh cancel h. Okay, so bentuk ni sebenarnya kita nampak kita dah boleh cancel h. So, madam akan tulis dia dalam bentuk limit h approaching 0, negative h divided by x plus h. Madam tulis dia divide by h bentuk begini. Okay, siapa yang nampak agak sukar untuk faham. Now, bahagian numerator, this one. And then madam buat divide dalam bentuk simbol bahagi ni. And then kita ada h. Okay, so kalau dalam bentuk ni kamu lebih mahir atau kamu lebih familiar. So kita akan ada limit h approaching 0. Negative h divided by x plus h. Madam akan tukar simbol bahagi jadi darab. And flip the fraction jadi 1 over h. Okay, so kalau dari sini kamu nampak actually kita boleh cancel h. Okay, so kalau kita cancel h, kita akan ada limit h approaching 0, negative 1. Okay, kita dah cancel h. So, bahagian atas hanya tinggal negative 1. Dan bahagian denominator kita hanya ada x plus h. Okay, so once kamu dah cancel h, step 4 ini done. Kita akan terus sub h equal 0. Okay, so kamu akan sub limit h equal 0. So, bila sub limit, jangan tulis lagi dah limit ini. Kita akan ada negative 1 divided by, remember kamu ganti h. Okay, not x. X akan stay. Kamu hanya ganti h yang equal to 0. Again, madam ulang. H equal 0. So, kalau jumpa H yang kita akan ganti dengan 0. So, this one, kamu akan simplify lagi. Dia akan jadi negative 1 over X times X. So, basically, our dy dx, dia adalah negative 1 over X square. Okay, so secara keseluruhan, untuk soalan B ni, bila kamu simplify pada step number 4 ini, apa yang kamu buat adalah kamu equate denominator. And then bila kamu equate denominator, kamu harus simplify sehingga kamu boleh potong H atas dan bawah. Then only baru boleh solve sehingga jumpa jawapan dy dx.
Okey, kita pergi kepada soalan C. Now, soalan C, function melibatkan penggunaan square root. Okey, so macam biasa kita pergi kepada step yang pertama, kita perlu ada fx. So, fx adalah square root x. Step yang kedua, kita perlu find fx plus h. So, apa yang perlu kita buat adalah replace semua x dengan x plus h. Okay, so kita ada square root x plus h. Next, kita akan apply formula. So, formula dy dx is equals to limit h approaching 0 fx plus h minus fx divided by h. Okey, bila kita apply formula, bermaksud kita akan ganti fx plus h dan juga fx. So, jangan lupa wajib guna kurungan. So, kita ada square root x plus h minus square root x and divided by h. Okay, kita dah apply formula in which kita dah replace fx plus h dan juga fx. Okay, next step adalah kita nak simplify until we can cancel off h. Okay, so kita nak simplify. Now again, bahagian denominator hanya tinggal h. But bahagian numerator kita ada square root. Okay, so kalau kamu nak simplify bila melibatkan square root, means that kamu akan gunakan conjugate. Okay, so kita akan conjugate. So, untuk soalan ni, madam akan terus darab conjugate bahagian numerator and denominator. So, conjugate mestilah yang melibatkan square root kita. So, conjugate for this one, kita akan ada square root x plus h plus square root x. Okay, so same goes untuk bahagian denominator. Kita ada square root x plus h plus square root x. Okay, so this one ada minus. So, bila conjugate, kita akan tukar jadi plus. Okay, so apa yang berlaku dekat sini adalah bahagian atas akan didarab dengan atas. Bahagian bawah akan didarab dengan bahagian yang bawah. So, kita ada limit h approaching 0. Okay, bahagian atas yang terlibat dengan conjugate. So, madam akan expand bahagian atas. So, square root x plus h times square root x plus h. Kita akan ada just x plus h. Tengok madam ada letak kurungan. And then, this one and this one akan cancel off jadi 0. And then, kita akan ada minus x sahaja. Okay, and then divided by, okay, bahagian denominator kita ada h. And then, times with square root x plus h plus square root x. Okay, cuba perhatikan bahagian denominator madam tak expand. Yang madam expand adalah bahagian atas yang terlibat dengan conjugate. Okay, now kita simplify lagi. Kita ada limit h approaching 0. So, kalau kamu lihat bahagian atas, kita boleh cancel off x. X minus x akan jadi 0. So, hanya tinggal h divided by denominator kita masih ada h times square root x plus h plus square root x. Okay, our aim bila kita simplify, mesti kita boleh cancel h. Okay, so kita nampak jelas di sini, kita boleh cancel h. Now remember, bila kamu cancel h, di bahagian atas adalah 1 over. Okay, jangan tinggalkan bahagian dino sahaja. Bila kamu cancel h, di bahagian atas is actually 1. Okay, so kita ada limit h approaching 0, 1 over square root x plus h plus square root x. Okay, so once kita dah cancel h, kita dah boleh terus sub limit. Okay, so again madam ulang, bila kamu sub limit h approaching 0, hanya ganti 0 di tempat h. Okay, so kita dah sub limit. So, limit tak perlu tulis. 1 over, kita akan ada square root x plus 0 plus square root x. Okay, so simplify ini kita akan ada 1 over square root x plus
square root x. So square root x plus square root x akan tinggal 1 over 2 square root x. So this is our dy over dx menggunakan formula first principle. Okay, so madam tinggalkan kamu dengan soalan D. Tolong buat soalan D menggunakan formula first principle.